Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan hi guys. So right now I'm at the top of my house roof. So today saya nak buat video tentang how to measure the objects in the night sky and how does the sky work. But we have to wait for the sunset first. So let's watch the sunset. Okay, sekarang dah gelap, kita boleh meneruskan aktiviti mencerat kita. So, saya ingin membincangkan tentang how does the sky works ataupun bagaimana langit berfungsi. So, seperti yang kita lihat, objek-objek di langit seperti matahari, bulan dan bintang, planet-planet juga terbit di timur dan terbenam di barat. Hal ini kerana bumi kita ni berputar daripada barat ke timur, totally opposite daripada apa yang kita nampak. Okay, so what we're actually seeing is that latar belakang langit ni meninggalkan kita kerana kita yang berputar. Kita berada di atas bumi, bumi yang berputar. Okay, sekarang ni kita nak belajar macam mana kita nak mengukur objek di langit. Nak guna pembaris ke? Nak guna protractor ke? Those instruments, kalau kita pergi sendiri dekat objek tersebut, baru kita boleh ukur kan? So, macam mana kita nak ukur? Senang je. Kita gunakan lengan kita. Bila kita mengukur objek menggunakan lengan kita ni, kita sebenarnya measuring the angular size or angular distances. What does angular means? Okay, angular is the size or distance of the object that we see based on our field of view measured in degrees, minutes and seconds. Okay, macam mana kita nak menggunakan lengan kita ni sebagai alat ukuran objek di langit? Okay, simple. First thing, stretch out your arms and look into the night sky, okay? And then kita perlu tahu ukuran-ukuran apa yang kita nak guna ni. First, stretch out your thumb and pinky like this, okay? So ukuran ini bersamaan dengan 25 darjah. Okay, seterusnya, tangan yang kita regangkan buat 5 high five bernilai 20 degree. Tangan yang kita naikkan jari telunjuk dan jari kelingking 15 degree. Tangan yang kita buat penumbuk ni 10 degree. Tangan yang kita angkatkan 3 jari 5 degree. Dan 1 jari bersamaan dengan 1 degree. So, right now all you have to do is that be creative. Okay, gunakan alat ukuran yang kita sudah belajar tadi untuk mengukur objek di langit. Tapi kan, kalau kita buat merhatian je, tak ada catatan, itu bukan sains. So malam ni, saya menyediakan 2 borang, iaitu borang untuk measure angular distances and also borang untuk measure angular size bagi objek-objek yang saya tengok di langit supaya this thing become science. Okay? So, sekarang saya dah isi borang pemerhatian saya by measuring the angular distances. Okay, saya bagi contoh, sekarang ni saya dah mengukur jarak daripada bulan ke bintang Regulus of Leo sebanyak 5 darjah. Bintang Arcturus daripada Burj Boots ke bintang Spica dari Burj Virgo adalah sebanyak 40 darjah. So, this is for the angular distances. Saya tak buat untuk angular sizes, but you guys can try it at home. While you are stargazing, you can also make a precise observation to see objects in the sky that you see. So, saya harap korang semua belajar daripada video saya ni macam mana untuk mengukur objek di langit and sedikit sebanyak tahu tentang bagaimana langit kita ni berfungsi. So, I see you guys next time. Clear sky!